Assalamualaikum, hari ni aku nak main Mobile Legend. Okay, semata batu tengah pagi ni. Pagi subuh hari ya. Pukul 4 pagi dah. Aku pakai ikan lama nak main post rank. Aku suka pakai zilong je, okay. Fanny tak pandai. Yang tolonglah aku, yang suruh aku pakai Fanny, okay. Okay, hari ni aku nak pilih hero zilong. Si botak dia tu dah ambil hero last slot, guys, ya. Kenapa tadi tak ambil mask man? Kimi aku tak pandai, guys. Nanti Leslie lah, Leslie bagus lah, okay. Leslie yang kalau pakai apa. Oh, pakai move speed. Oh, boleh terlalu pakai move speed level 60 ni. Boleh dah lah. Faker lah, guys. Tak kena pakai retribution. Leslie bukan assassin. Leslie je. Botak kematian. Cantik nama dia. Tengok wirik ni. Dulu wirik ni jatuh, guys. Jadi 48% ni. Aku naik diri ni sampai peak ni. Aku ngamuk. Tapi team play tak support aku tu. Nuk lah bagai beban lah. Tengok ni aku backy balik wirik ni. Bukan aku main classic je backy ni. Nasib baik je. Nanti aku nak pilih warna ni. Barang tak payah, takut lag. Oh, kena cerubu ni, guys. Yalah, tak apa, aku ni baru sampai GN je, sampai pit sekejap lah. Okay, kita lawan Kagura dengan Mia. Tu enemy. Kenapa molek warna, guys? Cantik yo. Thank you. Aku pergi atas ha. Laju oh, jalan. Leslie move speed yang ada memang sedap ni. Move speed dia. Okay, kita tunggu jap. Siapa sini baru 25 saat. Kalau siapa kat sini baru 30 saat. Okey, kerana move speed je. Tambah minion, kita tunggu ya. Kita tunggu ting siapa dulu. Okey, last slot sedang ambil bah. Jangan ada wey. Naksu kau ni. Duh lah eh. Kamu tak tahu ya, bila mas main full macam mana rasa sakit. Tengok tu. Aku tak ingat barang ni tu ke. Aduh, tak tahu barang macam mana barang dia. Oh, baru. Betul dah tu. Sakit dah tu. Kejap pun, tengok tu. Boleh juga aku pakai apa mask man Eblen. Full Eblen juga ah. Aku teh ni tengok kamera dia. Dah lag, guys ya. Tengok dia. Oh, aku tahu lah, aku fikir dulu. Ya. Aduh, siapa lah ni tu? Nak susah sangat ke tu? Aku nak beli barang ni Wheat Tanker. Yang macam ni, okey. Yang gura ni sakit weh. Tank pergi mana tu? Kenapa dah pergi atas ha, tank? Kofra, cepat ni level. Monyet lagi lah. Sorry, di bawah tadi. Pergi atas. Aku ada atas ni. Kan lain mas ni.
Jangan be silent je monyet. Level 3 baru dia. Nasu ni. Nasu tidak bertempat guys ha. Iya. Kenapa? Love you. I love you. Tak tahulah. Aku tak pandai berkasih guys. Kalau pandai bersayang-sayang ni tak apa. Tuhan tak larang pun. Tengok. Lagi dulu. Sakit lah Aero, hei yo. Memang sakit. Hei, salah. Aku nak beli barang ni je. Tengok nasu. Aku bang lagi. Remember to tell my little brother it's dinner time. Yeah, what's baru on you guys, ya? I need the hungry. Hang on, oi. Bodoh. Ya. Besok aku testing ya, walah ya, tengah hari. Cracking ni guys, bukan klasik. Cadang enemy buat main aku rasa macam ni. Pilih dah lah. Tengok umur speed je. Sakit bodoh. Aduh, bahasa sungguhlah dia ni. Oh, ibakan datang tu. Masuk ke bakan ni. We are natural. You won't even know I've missed. Ah, tak tahu lah. Ini yang aku main macam ni. Rekin je. Request backup. Come a little closer. Shoot. Sakit dah masku. Masa saya belum lagi pakai. Cross hair lock you down. Death kisses you on. Mega kill. Nanti dulu sabar. Tak boleh ni masku. Aku nampak dah ni. Asu, eh, Allah. Enemy in range, and you are too. Tak nak jaga ke? Remember to tell my little brother. It's dinner time. Tukar, tengok. Sesak kau. Kuat di sini, di.
Sebut mas me, aku dari atas ni tu. Ni lain mas ni. Bukan lain mas ni. Boleh lah sikit dia tu big lah. Lawan lagi guys. Bila dah lah main. Tersalah arah ni yoi. Oh yo wai. Bila aku sampah ni kabar? Ni nak last load barang nak pergi pakai ke sana tengok. Kasut tu barang tak siap lagi tu. Tak tahu lah beli. Cantik bakal skin tu. Kayak Merry Christmas. Tenaga lo bising pula. Lama yo. Enemy in range, and you are too. Launch attack! Our turret has been destroyed. Shoot. Remember to tell my little brother. It's dinner time. An enemy has been slain. Di atas, buat apa nak fikir lagi? Pening lah, aduh. Rasa sungguh lah. Balik lah main. Takut ke? Jom lagi kita kita kejar dia. Remember to tell my little brother. Tak apa, mending dah atas tu biar dia buat diri. Moscow, okay, saya nak tunggu. Kita pergi sama lah, tak nak mati semua. Mana Moscow di? Tu sakit guys, oi. You won't even know I've missed. Nak main ada otak sikit, eh. Buat sakit, jangan buat sakit hati. Nak berpegang pengalaman berapa kali asli. Bodoh lah. Sabar lah. Biar main ni pun solo sendiri. Tak payah nak pergi solo-solo. Mampus aku. Mari lah mari oi. Kau sakit ni. Terima kasih ya. Sedap dah ni. Kau dah sedap. Khabar Malik. Aku tak ambil buff pun.
Dia tiba-tiba nak komen teruk sangat aku ni. Aku tengok betul ke? Sakit. Enemy in range and you are too. Sakit weng tu. Come a little closer. Ah, ya Allah, hey. Lagi ya. Initiate retreat. Apa ten? Oh, bahasa sungguh. Keep down. Death kisses you on the forehead. Initiate retreat. Tahu bawah yang nak tengok. Hei. You won't even know. The bang ni. One shot. One killing spree. Oh, alhamdulillah nyawa aku tak mati oi. I need the hungry wolf nor the sacrificial lamb. Aku tak bimbang pun. Sakit dah. Daija play oh display betul kata apa kalau betul aku cari kat ni initiate retreat hang gila ke kasihan sungguh sakit oh. Lawan lagi, lawan lagi, ambil. Mengok tu sakit, woi. Terima kasih aku pro Leslie. Pakai aku lama. Aduh, banyak bahasa. Tak apa, TikTok aku upload video 10 minit. Boleh tengok, lama-lama. Betul tak? Okay, TikTok. Lambat ni aku bagi seorang ni cepat eh. Jangan guna flicker guys. Kalau ada enemy kat bawah tu jangan pakai flicker. Jimat dulu. Mana minion ni? Sama sugi tau minion. Lodot depan. Mana? Atas dululah. Hai. Ni ah musuh kat mana? Mana seorang tu? Lari je. Sakit bodoh. Tak sakit ke? Sakit. Maaf lah. Come a little closer. Tengok jauh dia. Separuh guys. Tembak macam tu Leslie. Dia lepas payung lah. Oh jauh. Baik ha. Apa aku. Dia tahu aku lagi. Kena shot down? Ha, macam mana? Aku pakai more speed ni sakit gila assassin. Sedap telefon ni guys. Xiaomi 11 Lite 5G NE New Edition. Ambil lah. Death kisses you on the forehead.
Payung ni lapar weh. Tengok dulu dulu. Sama sakit oh guys lah. Tak bunyi suara ke guys ya. Pukul dah ha. Oh lambat, relax ke, tak apa. Depan tu sakit gila guys ya. Enemy in range. And you are too. Launch attack. Hello. Sakit dah barang aku buat tu. Barang lama. Oh ya Allah. Aku takut kena aku mampu shutdown. Mati semua. Bella. Ah, kau gila lagi buat apa? Hey. Aduh tengok. Lagi ya. Aku pergi bawah aja. Enemy in range. Kita tunggu lah. Yang terakhir aku ambil bah ha. Mana musuhnya? Minta mana aku ambil bah lagi. Kena kuat sekejap ke. Moscow? Haa badan muka. Sakit oi. Itu kan lor ya. Apa dah lor? Beres mulut sini adik. Lawang ya. Mendang juga aku ini. Thank you. Terima kasih. Terima kasih semua. Victory. Sedap lah kau lama. Mau speed dia macam mana? Nanti aku tunjuk. Nak kali menang mereka. Habis season ni guys. Tak tahu siapa aku. Dia akan tahu tengok kat TikTok je. Haa macam tu. Ni Zilong. Barang Zilong. Sekali dengan critical chain rasanya. Ni last lock. Most peak dengan ni. Oh memang sakit lah. Okay, thank you. Terima kasih menonton.